Okay, Assalamualaikum. Kita kembali lagi dalam jawab soalan kita. Dan sebelum kita mula, minta siapa yang boleh subscribe, minta tolong subscribe, like dan share. Dan siapa yang kepada kawan-kawan. Dan tanpa membuang masa, mari kita mulakan menjawab. Okay. Pertama sekali, dia suruh pada grafik ruang jawapan, lawyer antara memuaskan tiga-tiga ketaksamaan. Okay, pertama sekali ialah ini. Y lagi tinggi daripada negatif 3 tambah 6 negatif 6 ke sini. Maksudnya dia ke sini. Situ dia menghadap situ. Okay, lepas tu Y lagi besar daripada X tambah 1. Dia menghadap ke atas. Lepas tu Y lagi kecil daripada negatif 5. Negatif 5. Lepas Y berjik 5, keluar garis sini. Y sama 5, lepas tu dia ke bawah. Ke bawah. Jadi yang melorot je kat sini. Yang bertemu tiga-tiga kat sini. Okay. Kemudian selesaikan persamaan kuadratik berikut. Okey, begini. Okey, ni kita buat ni atas sama dengan ni buat ni atas sini, negatif 2 3x tolak 1. Kemudian sini x 3x tolak 5. Okey, lepas tu ni darab negatif 6x ni jadi positif 2. 3x kuasa 2 ni negatif 5x. Ni bawa ke sini, kita akan dapat kosong sini 3x. Ni tolak 5x tambah 6x tolak 2. Jadi kita akan dapat 3x kuasa 2 tambah x tolak 2. Lepas tu guna kalkulator. Equation 3 1 negatif 2 positif 2 per 3 lagi 1 negatif 1. Ok, dapat. Kemudian hitung nilai X dan nilai Y memuaskan persamaan linear berikut. Ok, saya suka buat sini. Kita jadikan 1 dari sini, iaitu Y 8, 2 buat ke tepi jadi negatif 2. Ok, kemudian ni masuk dalam ni. Jadi kita dapat negatif X tambah dengan 4. Y masukkan nilai ni, iaitu 8 tolak 2. Ok, kemudian 8 tolak 2 lepas tu 5. So kita besarkan dia. Ni 8, 1, 2, 3, 4, 3, 2, 2 tolak dengan 8x sama dengan 5. Lepas tu selesaikan ni 9x 5 tolak dengan 32. 32 tolak 5 27. Negatif 27. Jadi x sama dengan 3. Okay, 9, 27 bagi 9 3. Okay, lepas tu untuk Y pula kita masukkan je nilai 8 tolak dengan 2, masukkan 3 tu dalam X. Jadi kita akan dapat 8 tolak 6, kita dapat 2. Ok, kemudian dia bagi dia bagi ni rajah 4 menunjukkan tanda yang diletak oleh seorang tukang cuci di hadapan tandas. Dia beri bahawa NK, NUM, L, MT. NK, NUM, L, MT sila 90, dan puncak tanda itu ya, dan puncak tanda itu MM adalah 40 cm tegak daripada lantai mengufuk. Maksudnya straight ni dia 40 cm. Di sini yang straight ni 40 cm. Kita namakan sudut satah KLMN. Jadi kita ambil yang ni LMN dia macam ni. Kita ambil yang kat sini. Jadi maknanya ialah LMT. Okey, A. Lepas tu yang B. So, hitung sudut. Nak cari hitung sudut. Okey, nak cari ni kita ada beberapa kaedah. Kalau saya suka guna kaedah. Cari sini. Iaitu sin. Opposite hypotenuse. Okay, kita guna sin. Kita guna sin theta sama dengan. Kita cari sini dulu. Lepas tu ni tambah ni 180 tolak 2 ni tambah ni. Okey. Kita dapatlah sini. Okey. Jadi kita dapat sin
theta sama dengan soh opposite dia 40, bagi tahu theta hypotenuse dia ialah 90. Jadi kita bawa sin ni ke tepi, negatif sin 40 90 40 90. Kita dapat ni, betul kita darab dengan 2 sebab nak cari sini juga. Lepas tu 180 tolak dengan answer. Kita dapat 127. Ah, tapi kena tulis kan. Jadi kita tulislah 26.39, lepas tu kita darab 2. Kita akan dapat 52.78. Lepas tu 180 tolak dengan 127.22 kita dapat. Tolak dengan 52.78. Itu tolak dapatlah 127.22. Okey. Jangan lupa ni. Darjah. Okey, lepas tu okey. Kita tahu rajah 5 sebuah tangki berbentuk silinder sebuah taman perumahan 125 buah. Secara umum dia mesti padu air semua banyak. Lepas tu guna diameter tangki berbentuk silinder ialah 4 cm. Dia beri bahawa setiap rumah mempunyai tangki bentuk kuboid. Mempunyai keluasan tapak. Menggunakan pi ni, hitung panas air tinggi bagi dalam meter setiap rumah. Okey, dah beritahu kita kena cari diameter ni dulu, iaitu pi isi padu tangki ni dulu. Jadi pi RH 22/7, R dia ialah 202, darab dengan H dia ialah 3.5. Jadi kita akan dapat jap. 22/7 darab dengan 202 darab dengan 3.5. Kita dapat 44. Lepas tu dia nak bahagikan kepada 150 buah. Jadi 44 bahagi dengan 125. Okey, itu pertama kita dapat 125. Okey, 0.352. Tapi ini isi padu. Kita nak tinggi je. Jadi kita kena bahagi 0.352 dia luas darab tinggi kan. Jadi luas kita tahu sini. Jadi bawa luas ni ke bawah 0.8. Jadi kita secara automatik kita akan tahu tinggi dia, luas dia 0.8. Jadi kita akan dapat 0.44 meter. Okey. Kemudian dua garis lari. Ini dua garis lari bersetukar teks. Soalan yang pertama ialah cari persamaan garis lurus CPD. CPD. Okey, kita tak tahu CPD ni, tak ada ni, tapi kita boleh guna yang ni. Itu kita kena cari dia punya ni -1, 2. Okey, tulis dulu. 1, 2. Okey, lepas tu kita boleh cari, sebabkan dia kosong-kosong tadi. Dia ni dengan kosong-kosong tadi, jadi kita boleh buat kosong tolak dengan Y dia. Dan lagi satu kosong tolak dengan -2 dia. Jadi kita akan dapat 1/2. Okey, 1/2 dia secara persamaan kan. Jadi kita boleh gunakan persamaan dengan titik ni. 4 dengan 6. Jadi balik 4, 6. Jadi kita boleh guna Y sebenarnya. MX plus C. Kita nak cari C dia. Kita nak cari C dia ialah dengan cara -2. X dia ialah 4, Y dia 6. Masih jadi ni -2, 6. Masih jadi C kita akan dapat 8. Okey, lepas tu kita boleh dah tulis Y sama dengan -1/2 X tambah 8. Okey, ni persamaan garis lurus. Lepas tu pintasan bagi PQ. Pintasan bagi PQ ialah sama juga dengan X intercept bagi CPD ni. Jadi kita boleh buat Y sama dengan -1/2 X 8. Y ni kosong, jadi 1 X tambah 8. Jadi 1/2 X 8, jadi X ialah 16. Okey, dapat. Ok,
Okay, kemudian seterusnya, okay, ini dia bagi tahu buku, bilangan buku dengan harga buku. Okay, bunyi membeli sebuah buku matematik, X buku matematik, Y buku sains. Jumlah buku dibeli ialah 5. Jumlah buku dibeli 5. Jumlah harga ialah 17. Teruskan dua persamaan linear, sebutan yang mewakili maklumat di atas. Jadi X, bilangan buku X tambah Y sama dengan 5. Jumlah harga buku dia kata tadi, harga buku tadi kata tadi 4X tambah dengan 3Y sama dengan 17. Seterusnya, menggunakan kaedah matriks, hitung nilai X dan Y. Cukup lah, oh, so tak cukup. Saya ambil kertas sekejap. Okey, kita kena tahu, kita guna, untuk guna matriks, kita kena buat iaitu guna ni tadi, iaitu 1, 1, 4, 3. So, X, Y sama dengan 5, 17. Buat ni ke tepi, kita gunakan cara inverse. Kita akan dapat 1 dengan M dia 1, 3 tolak dengan 4, 1. Lepas tu ni tukar 3, 1, ni negatifkan dia. Okey, lepas tu kita akan dapat 5, 17. Okey, ni 3 tolak negatif 4 dapat negatif 1. 1 bahagi negatif 1, negatif 1. Jadi yang ini darab ini, ini darab ini dapat 3, 5 tambah dengan 1, 17 negatif 3, 5. Negatif 4. Okey, negatif 4, 5 tambah dengan 1, 17. Okey, lepas tu kita akan dapat 1 sama dengan 15. Sini 15, sini 17, jadi negatif 2. Sini 20, sini 17, ni negatif. Sini 20, ni negatif 3. Jadi darab negatif 1, kita dapat 2, 3. Okey. Jadi X, Y, X ni ialah 2, Y nya ialah 3. Ok, kemudian nombor apa? Nombor 9. Nombor 9. Ok, rajah OPQR sektor bulatan OAB sektor bulatan pusat sepunya. Ok, betul kata dia beri bahawa OA 8, OA sini 8, POR, POR 90, POR 90. Lepas tu OP, OB, OP dan OB ia punya ratio 3:2. Guna pi 2:2/7, hitung luas dalasi n kawasan berlorek secara luas dulu. Okay, kita pi r square dulu. Jadi 22 per, kita nak cari yang besar, kita nak cari yang kecil ni lah sebab dah ada r. Tadi 8 kuasa 2. Okey, 8 kuasa 2. 22/7 dapat dengan 8 kuasa 2. Okey, tapi kita kena berhati lagi sekali kerana ini hanyalah 1/4. Jadi kita kena bahagi dengan 4. Jadi bahagilah dengan 4, kita dapat berapa tadi? 3:2/5/7. 3:5:2/7. Okey. Kemudian kawasan ini pula kita tak tahu lagi R dia berapa, tapi kita boleh tahu sebab OP, OP ialah 3 OB. Jadi kita kena cari dulu ratio untuk 1, iaitu 8/2 kita dapat 4. Jadi 1 ratio mewakili 4. Jadi 4 darab dengan 3, kita dapat 12. Jadi sini 12. Jadi kita boleh buat pi 2/7 darab dengan 12 kuasa 2. Sekejap, apa tadi? 2:2/7, 12 kuasa 2. Okey, tapi dari sekarang kita berhati-hati sebab ini dihilang 1. 1/4 dihilang, jadi yang tinggal ialah 3/4. Kena darab dengan 3/4.
Dapat 237, 2376 per 7. Lepas tu apa lagi, tolaklah dia dengan 352 per 7. Kita dapat 289 1 per 7 m square. Okey. Sebab tu dia suruh cari perimeter kawasan berlorik. Cari perimeter pun sama juga macam tadi. Kita boleh kita kena cari sini, dengan cari sini lah yang paling susah pun. Okey, pi d. Kita cari yang besar dulu. Pi d itu 22 per 7. Diameter dia 24. 22 per 7 darab dengan 24. Okey, lepas tu darab dengan 3 per 4 sebab 1 per 4 dia dah hilang. Darab dengan 3 per 4. Jadi kita dapat 5396 per 7. Okey, pun sama juga yang ni. Ya, kita buat ya pi d 22 per 7 darab dengan diameter dia 16. Darab dengan dia 1 per 4 je, jadi 1 per 4 je lah dia. Jadi 22 per 7 darab dengan 16, darab dengan 1 per 4, kita akan dapat 88 per 7. Ok, lepas tu apa lagi, kita tambahlah semua, iaitu 88 per 7 tambah dengan 396 per 7 tambah dengan 8 tambah dengan 8 tambah dengan 12 tambah dengan 12. Jadi kita dapat 769 per 764 per 7. Okey. Asyik. Okey, itu untuk okey, dah selesai soalan ni. Tambah semua ini kita dah ada ni, kita ada ni, kita ada ni, kita ada ni, tambah semua sini, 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 sini. Sini. Okey. Okey, baik, kita sambung kepada soalan nombor 10. Okey. Raja 10.1 menunjukkan cekeran 4 sektor sama besar dan satu penunjuk tetap. Setiap satu sektor masing-masing dilabel dengan pemanas air. Tuah televisyen striker. Raja 10.2 menunjukkan sebuah kotak mengenai 3 keping voucher. 10, 20, 50. Okey, seorang pelanggan bertuah di sebuah pasar raya diberi peluang untuk memutar cakera sekali kemudian membuat satu cabutan voucher tunai daripada kotak itu. Sebenarnya ruang sampel bagi gabungan hadiah yang boleh dimenangi. Okey, pertama sekali dia sekali putar ni dan dia sekali cabut ni. Jadi dia berpeluang untuk H ketuk heater 10, lepas tu H 20, H50. Lepas tu K pula 10, salin balik K20, K50. Lepas tu T 10, T20, T50. Akhir sekali J 10, J20, J50. Okay. Kemudian dengan menyerahkan semua kesudahan yang mungkin bagi peristiwa itu, cari kebenaran talian bahawa pelanggan itu memenangi sebuah televisyen atau voucher tunai RM50. Sebuah televisyen T. Jadi T semua T dan RM50. Jadi kita dapat 1 2 3 4 5 6. Jadi 6 per 1 2 3 4 atau 2 3 12. 1 per 2. Okey, jadi anda kena tulislah semua ni balik. Jadi saya malas tadi. Tapi ni jawapan dia. Okey, kemudian 20. Pelanggan itu tidak memenangi pemanas air. Dan perkataan dan penting lah. Dan voucher 20. Pemanas air H 20. Ini dia tak nak. Ini dia dia tak nak. Jadi 12 tolak 12 tolak 1 11 per 12. Okey. Dapat. Lepas tu okey, nombor 11 pula. Okey, saya so selanjutkan graf laju masa pergerakan satu zarah tempoh T saat. Okey. Katakan laju seragam pada dalam ms zarah itu seragam. Maksudnya dia tak meninggi.
Jadi yang ni lah, iaitu 12. 11 12 MS. Okey. Kita angka ada perubahan laju dalam MS2 Raja Zarah itu dalam tempoh 4 saat pertama. 4 saat pertama yang ni. Jadi kita boleh buat 12 tolak 0 4 tolak 0 jadi 12 4 kita dapat 3. Okey. C pula. Itu nilai T jika jarak dilalui dalam tempoh 4 saat pertama. 4 saat pertama yang ni ialah separuh daripada jarak dilalui 6 ke T. Okey, ini ialah separuh. Jadi ini dua kali ganda benda ni lah. Jadi kita boleh cari ni dulu, iaitu 1/2 darab dengan 12 darab dengan 4. Kita dapat darab 12 dan 4, kita dapat 24. 24. Lepas tu ni dua kali ganda, kita darab 2, 24 darab 2, kita dapat 48. Okey, jadi 48 kita kena cari luas kawasan ni, iaitu 1/2 formula dia. Lepas tu tinggi dia ni 6 tolak T. Lepas tu ini tambah ni 12. 12 tambah 20. Betul ke itu? Jadi kita boleh bawa 2 ni ke atas. Jadi 48 darab 2. Lepas tu kita boleh bawa ni ke bawah. Jadi ni 32. Jadi 6 tolak T. Masih 6 tolak T masih ke, eh, T tolak 6, maaf. T tolak 6. Patut pelik. T tolak 6. Jadi 48 darab 2 bahagi 32. Lepas tu T 6 buat sebelah T, kita tambah je 6, kita dapat 9. Okey. Kemudian 12 kita ni anda kena buat sendiri sebab dia berkaitan dengan graf. Okey, baik. Kita belok nombor 13. Nombor 13. Okey. Raja 13.1 menunjukkan 3 segi 3 CAB semua ni. Okey. Penyamaan R ialah 90 ikut arah jam O, berpusat di O. Okey, O di sini. Dan T ialah 24. Okey. Jenaka koordinat bagi mesh A serta penyamaan luar. Okey, dia kata A ialah negatif 5 dan juga negatif 5 dan juga 3. Negatif 5 dan juga 3. Okey, dia buat T kosar 2. Okay, T kali pertama kita akan dapat dia 2 dengan 4, jadi ke kanan 2 negatif 3, ke atas atas 4 jadi 7. Buat tinggi sekali kita dapat ini kita 1 11. Okey, baik. Untuk kali kedua dia nak PR, kita kena buat R dulu. R ialah 90 ikut arah jam. Jadi sini 1 2 3, 1 2 3 4 5. Jadi putarnya 1 2 3 4 5, 1 2 3 kat sini. Jadi kita dapat 3 dengan 5. 3 dengan 5. Lepas tu kita buat T pula. Okay, T. T ialah 2, 4, 2 ke kanan, 5. Lepas tu 9. Okey. Lepas tu okey, segitiga FDE ialah image bagi segitiga. Sebentar. Maaf. Okey, segitiga FDE ialah imej bagi segitiga CAB bahagi pergabungan penyamaan MN. Mereka senangkatnya MN. Okay, ini macam biasa, kalau tengok yang dulu pun dia akan nak dia bunuh dengan pantulan. Dia kata CAB kan. CAB, FDE ialah imej bagi CAB dah. Okey, jadi dia bukan bunuh dengan pantulan. Jadi kita nak pantulan ni kita kena tulis. Jadi dia kata apa tadi? MN. Okay, jadi MN, jadi N dulu. Pantulan pada garis FCBE. FCBE. Okay, dia akan pantul, dia akan
jangka pantul macam ni lah. Okay, lepas tu dia ni pembesaran. M pembesaran pada skala. Kita tengok ni, ni objek dia, ni image dia. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 bahagi 2 dapat 3. Pada titik, pada titik negatif 4, 2. Macam ni kita dapat, kita garis semua ni. Garis sini, sini pun garis sini. Lepas tu ambil D ni, tolak tarik sini. Kita dapat sini. Negatif 4 dengan 2. Okay. Lepas tu, jadi yang sama juga. Dia suruh cari luas macam biasa. Dia beri, dia bagi ni. Dan dia bagi keluasan CAB ni, dia bagi keluasan 15 kuasa 2. Lepas tu dia suruh cari yang kawasan berlorek. Okay, macam biasa kita akan buat 15. Lepas tu gandaan dia tu 3 kuasa 2. Sebab si dia gedar sini 3 kali, besar 3 kali dan sini besar 3 kali. Jadi 3 kuasa 2 kita akan dapat 15 darab 3 kuasa 2. Lepas tu kita kena tolak dengan 175, tolak dengan 15 balik. Sebab dia nak kawasan berlorik sahaja. Dapatlah 120. Okey, betul. Okey, soalan nombor 14. Anda kena graf, jadi anda boleh buat sendiri. Sebab graf makan masa. Ini pun ni anda kena lukis. Okey, baik, kita nak jawab soalan nombor 16. Okey, 16 dia bagi ni A, B, C, D. Dan AD ialah diameter selarian latitude. Okey, kita kena faham selarian latitude tu maksudnya dia selari kat sini. Dia bukan diameter, tapi dia dia bukan diameter macam ni. Tapi dia selarian latitude. Dia diameter juga tapi dia selarian latitude. Dia satu selari dengan latitude dia lah. Okey, cari longitude D. Dia kata AD ialah latitude sepenuhnya 25 utara, jadi longitude D. Jadi A, A ialah 25 utara, 35 timur. Jadi sini 180 tolak ni, 180 tolak 35, 180 tolak 35. Kita akan dapat 145, 145 barat. Okey, itulah jawapan dia A. Dan bahagian B, dia kata C terletak 3300 nautika selatan A sepanjang permukaan. Hitung latitude, latitude C. Dia kata selatan kan, jadi kita guna 60 darab dengan theta 3300. Jadi theta kita akan dapat 3300 bagi 60, 55 ni jumlah jarak dia. Jadi 55 ni tolak dengan A, A itu 25. Jadi kita akan dapat 30 selatan. Okey, dapat dah. Bahagian C pula, hitung jarak terpendek nautika A ke D. Jarak terpendek A ke D, sini A, sini D. Jarak terpendek ialah mesti dah ke atas ni. Okey, jadi nak cari, macam mana nak cari ni? Dia kata sini 20, kita tahu sini 25, sini 25. Kita kena cari sini. Jadi 1 dari 2, 150 tolak dengan 25, tolak dengan 25. Kita dapat 130. 130 disebabkan dia bergerak atas dan bawah macam ni. Kita darab dengan 60, kita akan dapat 7800 nautika. Okey. Kemudian bahagian D. Nampak yang tadi? Nampak yang tadi. Okey. Bahagian D, sebuah kapal terbang melepas dari C terbang ke A. Okey. Kita tahu dah latitude dia 3300. Dan kemudian terbang ke arah B, dari A ke B. A ke B. Okey, hitung jarak batu nautika A ke arah barat B. A ke arah barat B. Sekejap, kita tahu. Okey, dia yang sama. Disebabkan dia latitude selari, kita akan gunakan 60 darab dengan darab dengan theta, darab dengan cos. Jadi kita akan dapat 60 darab dengan jarak dia berapa ni, barat 40 barat, 35 timur, tambah 75 tambah darab dengan cos alpha iaitu 25. Kita akan dapat
60 darab dengan 75 darab dengan kos 25. Ah, 75 dengan kos 25 jadi dapat 4.078.39. Okey. Lepas tu hitung berapa laju knot bagi keseluruhan penerbangan. Ini tambah dengan 320 tadi lah sebab dia CKA tu. Tambah 4.078.39 tambah dengan 300 bahagi dengan kelajuan dia berapa tadi kelajuan dia. Oh tak. Oh dia sendiri kelajuan dia ni dia bagi masa. Jadi tulis dulu ni. 7.378.39. Okey nak bagi masa ni 24 minit kena tukar kepada jam. Bahagi 60 tambah 12. Okey lepas tu bahagilah dengan ni 12.4. 7.378.39 bahagi dengan 60. Dia dapat 595. Not. Okey sekarang saja saya. Jangan lupa untuk tekan butang like, share dan like dan share dan jangan lupa tekan butang subscribe. Terima kasih. Kita jumpa di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.